Assalamualaikum guys, salam sejahtera. Sekarang ini saya berada di Kukup, Pontian, Johor Bahru, di mana saya dijemput oleh kawan saya untuk datang ke sini. Ada lepak-lepak, jumpa-jumpa, ngopi-ngopi, ngoteh-ngeteh. Ya, kawan saya pun dah sampai dah sana. Okey guys, kita tengok apa yang ada kat situ. Wah guys, puri, sup ayam, kari kaki ayam guys. Sambal guys. Woi, lama tak nampak. Masuk kaki keluar tulang. Mantap. Masuk dia keluar tulang. Hambat. Letaplah hambat. Letaplah hambat. Letaplah hambat. Lokasi tepat dia. Dewan Haji Kayan, Kampung Permas Besar, Kukup. Licin habis. Oh, selain ni ada nasi lemak, telur RM2, buah ayam.
ayam RM3 guys. Ni yang kita makan tadi puri 1 set RM2. Campur ayam RM1.5. Mie rebus RM3, RM5. Mungkin tengok ada ni, ada telur, ada ayam. Sesuai juga untuk tempat memancing ya guys. Memancing di sini. Bagi tu abang. Cuma bang. Okey. Ya. Terima kasih. Terima kasih abang